Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Al-Haddad fi kitabih Al-Hikam, nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumi fid darain amin. Dalam kitab Hikam disusun oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hikmah. Kita baca kitab Hikam, moga-moga Allah berikan hikmah. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Siapa orang diberi hikmah, maka diberi kebaikan yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala radhiyallahu anhu, man amsaka syai'an yara anna infaqahu khairun min imsakihi fahuwa min al-mu'thirina lid-dunya. Wa nawainar. Man amsaka syai'an, barang siapa yang dia mencegah syai'an, sesuatu, harta maksudnya. Yara anna infaqahu, walaupun dia mencegah hartanya, dia meyakini dan melihat bahwa menginfakkan harta ini khairun min imsakihi, lebih baik daripada dia menyimpannya, menahannya. Dia ada duit itu ditahan, tidak disedekahkan, tidak diberikan. Walaupun dia tahu menyedekahkan ini lebih baik daripada menyimpannya. Jadi menyimpan duit dalam keadaan dirinya tahu menggunakan duit untuk diinfakkan lebih baik daripada menyimpannya. Maka yang seperti ini adalah fahuwa minal mu'thirina lid-dunya, maka dia sesungguhnya adalah tergolong daripada golongan orang-orang yang mendahulukan keduniaan berbandingkan akhirat. Di dalam infak terbagi kepada dua bahagian, infak yang wajib dan infak yang sunnah. Infak yang wajib seperti zakat. Infak yang wajib seperti nazar. Orang bernazar untuk bersedekah, maka sedekahnya itu sudah menjadi wajib karena nazarnya. Infak yang wajib, infak kepada keluarga yang ditanggung olehnya. Istri tanggungan suami, anak tanggungan ayah, orang tua yang lemah tanggungan anak lelakinya. Ini infak yang wajib. Termasuk infak yang wajib kafarah. Kafarah bila dia ada hutang berbentuk kafarah, baik itu kafarah sumpah, kafarah puasa, apa saja bentuk kafarah yang berupa harta untuk disedekahkan dan memberikan makan kepada orang, maka infak kafarah ini adalah infak yang wajib. Selain daripada infak-infak yang wajib ini, akan terbagi kepada infak yang sunnah dan juga infak yang haram. Infak yang sunnah dan infak yang haram. Infak yang sunnah bila membantu pembangunan masjid, darul aitam, madrasah, hospital, apa-apa yang bersifat manfaat, mewakafkan Al-Quran, atau apa saja bentuk infak yang memberi keuntungan kepadanya, baik itu keuntungan sesaat atau keuntungan yang berpanjangan seperti amal jariah dalam bentuk wakaf dan seumpamanya. Ada infak yang bersifat haram, yaitu bila orang bersedekah di tempat-tempat yang haram. Seperti orang berinfak untuk pembangunan gereja. Aku nak menyumbang bangun gereja, tempat untuk disembah selain Allah Subhanahu wa taala, atau pembangunan perjudian contohnya. Maka itu infak yang haram. Apa sebabnya? Disebabkan apa yang dilakukan di tempat itu hal-hal yang haram, maka infaknya pun juga haram. Kata-kata hikmah ini merujuk kepada infak yang sunnah. Karena yang wajib ini sudah jelas mesti ditunaikan. Tidak boleh seseorang itu ada option. Kalau yang sunnah ada pilihan. Katanya, orang yang dia menyimpan atau menahan duitnya daripada disedekahkan, walaupun dirinya tahu bersedekah ini lebih baik daripada menyimpan dan menahan duit,
maka dia termasuk daripada orang yang tergelincir kepada sifat al-mu'thirina fid dunya, yaitu orang yang lebih mendahulukan keduniaan berbandingkan akhirat, yang Allah Subhanahu wa taala tegur di dalam Al-Quran kepada orang yang mendahulukan dunia berbandingkan akhirat. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kamu ini lebih memilih untuk mendahulukan keduniaan, sementara akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Lebih baik dan lebih kekal. Hal seorang didatangi atau datang kepada Rasulullah SAW lalu bertanya, Nabi bertanya kepada mereka, harta mana yang paling baik? Harta kamu atau harta ahli waris kamu? Yani kamu lebih suka mana? Harta kamu ke atau harta ahli waris? Kata mereka mengatakan, ya Rasulullah, kami lebih suka kepada harta kami sendiri, karena harta dimiliki dia bebas. Harta ahli waris, yakni hak orang lain, terhad untuk memilikinya. Kata baginda Rasulullah, apa betul kamu suka kepada harta kamu sendiri? Katanya, ya wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, harta kamu itu adalah harta yang kamu kedepankan, dan harta ahli waris kamu itu adalah harta yang kamu simpan. Yang kamu sedekahkan milik kamu, pahalanya disimpan. Yang kamu simpan milik ahli waris kamu. Bila-bila masa ajal tiba, otomatik harta itu akan bertukar nama hak daripada tuan empunya kepada ahli waris. Ini hakikat yang ada dalam syarak, walaupun realitinya orang lebih banyak menyimpan daripada memberi. Satu hari baginda Rasulullah potong kambing. Kemudian setelah potong, pesan kepada Siti Aisyah, wahai Aisyah, bagi kambing daging ini kepada fakir miskin. Maka dibagikanlah sampai kepada bahagian dhira', paha kambing. Kata Siti Aisyah, ini adalah bahagian yang Nabi suka. Baik, yang ini aku simpan untuk Nabi, yang lain disedekahkan. Maka kata baginda Rasulullah setelah balik, Nabi tanya, kau dah bagi ke semua daging tu? Katanya, semuanya habis wahai Rasulullah, kecuali dhira', paha kambing tu. Nabi tersenyum dan mengatakan, semuanya kekal kecuali dhira' yang tak kekal. Yang disedekahkan dicatat sebagai pahala, yang dimakan sendiri maka tidak ada apa-apa kaitan dengan pahala. Dia harus berbicara tentang bagaimana seorang menyikapi kepada harta. Fahimtum? Oleh sebab itu harta ini ditunaikan haknya. Hak pertama pada harta itu adalah hak dirinya sendiri. Yang kedua, hak ahli keluarga. Yang ketiga, hak fakir miskin. Yang keempat adalah hak yang terbuka kepada amalan-amalan ibadah yang lainnya. Ibda' binafsik. Kata baginda Rasulullah SAW, mulakan kepada diri kamu sendiri. Yani dalam memberikan harta itu untuk diri sendiri, muqaddam, diutamakan. Lepas itu ahli keluarga. Lepas itu keluarga yang ditanggung nafkahnya lah. Lepas itu keluarga secara terbuka. Lepas itu kaum fakir miskin secara umum. Oleh sebab itu di dalam bersedekah kita dianjurkan untuk bersedekah kepada keluarga yang terdekat. Bukan keluarga yang wajib ya. Kalau keluarga yang wajib memang wajib kita beri seperti mana saya jelaskan tadi. Tapi ini keluarga yang tidak wajib nafkahnya kepada kita. Kata baginda Rasulullah, bersedekah kepada keluarga sadaqatun wasilah. Sedekah pahala dan pahala silaturrahim. Bila bersedekah kepada ahli keluarga. Yang fakir miskinlah, yang susah khususnya. Walihada dianjurkan dalam bersedekah mendahulukan ahli keluarga terdekat. Al-muta'addi fi sadaqah kamani'iha. Orang yang melampau dalam bersedekah sama dengan tidak bersedekah. Maksudnya melampau dalam bersedekah, orang lain dibagi, keluarga terdekat yang susah tak dibagi. Sama saja dia tidak bersedekah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Naam.
Di zaman baginda Rasulullah ada orang yang dia tercabar dirinya antara dia bersedekah atau dia simpan sedekahnya ini. Tadi kan dikatakan kalau orang simpan sementara dia itu melihat memberinya lebih baik, maka dia termasuk orang yang mendahulukan keduniaan. Salah seorang daripada mereka namanya Abu Ad-Dahdah. Namanya Abu Ad-Dahdah. Abu Ad-Dahdah ini punya kebun. Kebun Abu Dahdah ini ada lebih kurang 600 pokok korma, lebih kurang lah. Satu hari ada seorang yang dia ingin, saya ingat itu dia keluarga yatim. Keluarga yatim itu ingin membangun pagar di rumahnya, namun laluan pagar itu akan melalui satu pokok korma yang dibangun oleh jiran. Maka keluarga yatim ini meminta kepada jiran supaya pokok korma itu ditebang. Jiran tak mau mengizinkan. Akhirnya ingin dibeli. Jiran tak mau jual. Tak tahu jiran apa ini. Dia tak mau juga pula nak serahkan demi untuk menjaga kejiranan. Alhasil sampailah keluarga anak yatim ini jumpa dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, aku nak bangun pagar ini, kemudian jiran tak mahu izinkan potong pokoknya. Maka Nabi menjadi orang tengah, jadi syafi', pemberi syafaat. Isfa'u tu'jaru. Jadilah kamu memberi syafaat untuk kamu diberi pahala. Maksudnya memberi syafaat itu tolong orang yang sedang berselisih. Jadilah penengah untuk menyelesaikan perselisihan. Itu bahagian daripada syafaat. Jadilah sebab manfaat bagi dua orang. Maka itu bahagian daripada syafaat. Nabi datang kepada tuan punya korma itu. Katanya, kamu izinkan jiran kamu tebang pokok korma kamu, aku jamin kamu pokok korma di syurga. Kata baginda Rasulullah SAW, aku jamin kamu buah atau pokok korma di syurga. Jiran ini entah apa di otaknya, dia pun tak tahu, dia kata tak bagi izin juga dia, entah apa dia. Falhasil sampailah didengar oleh Abu Ad-Dahdah. Abu Dahdah datang berjumpa dengan Rasulullah SAW. Katanya, ya Rasulullah, adakah benar kamu offer kepada lelaki itu kalau dia tebang pokok kormanya akan digantikan dengan pokok korma di syurga? Katanya, ya. Kata Abu Dahdah mengatakan, kalau begitu biarkan aku yang deal dengan lelaki yang punya pokok korma itu. Pergilah Abu Dahdah kepada lelaki itu. Katanya, apa kata? Pokok korma kamu jual kepada aku dengan kebun aku yang banyak pokok kormanya itu. Satu pokok dibeli dengan 600. Tak cukup pokok saja, ada sumber air yang sedap di kebunnya Abu Ad-Dahdah. Abu Dahdah punya pandangan pokok korma di surga itu bukan sembarangan. Pokok korma di dunia habis-habis. Lelaki itu yang memang pikirannya dunia, dia pikir 1 dengan 600 mestilah aku untung. Dia tak pikir bisnis dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Abu Dahdah pikir bisnis dengan Allah. Maka pada ketika itu setuju, kata lelaki itu. Transaksi jual beli selesai. Kata Abu Dahdah, ya Rasulullah, pokok korma ini sekarang menjadi milik aku serahkan kepada anak yatim tu yang nak bangun tu, silahkan untuk tebang, sudah menjadi pokok korma milik aku. Abu Dahdah pulang ke rumahnya, bagi tahu kepada istrinya, ya Ummad Dahdah, katanya, wahai ibu kepada Dahdah, ya, anaknya tu namanya Dahdah, panggil istrinya, ya Ummad Dahdah, wahai ibu kepada Dahdah, katanya, jom kita keluar. Labbaik, labbaik, kata istrinya, labbaik, ukhruji, kata suaminya, keluar kamu daripada rumahmu ini. Kenapa? Aku sudah hutangkan kebun korma ini kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mendapat pulangan dari
Allah Subhanahu wa taala, man alladhi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan katsirah. Orang yang menghutangkan kepada Allah akan diberi pulangan oleh Allah berlipat kali ganda yang banyak. Yani kalau hutang piutang kepada manusia jadi riba, hutang piutang kepada Allah tak ada riba. Justru Allah Subhanahu wa taala yang menjanjikan pulangan. Kita kalaupun hutang di sini kan, kalau dengan riba pun berapa persen? Ada orang bagi keuntungan sampai 100% wala 1000%? Tak ada. Ini Allah Subhanahu wa taala bukan 100%, bukan 1000%. Adha'afan katsira, berlipat kali ganda yang banyak. Allah kata banyak dah. Maka kata Abu Dahdah mengatakan, "Tsumma aqbalat Ummu Dahdah ala subyaniha." Ibunya Dahdah, istrinya Abu Dahdah, ambil anak-anaknya dan barang-barang keperluannya, ma fi afwahihim wa tanfudu ma fi akmamihim. La ilaha illallah. Katanya di sini, "Tsumma aqbalat Ummu Dahdah." Ibunya Dahdah ini mengambil anak-anaknya, tukhruju ma fi afwahihim, yang ada di mulutnya daripada makanan tu tak sempat untuk ditelan, dikeluarkan, karena sudah disudahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, khawatir makan hak orang. Gal tukhruju ma fi afwahihim, yakni makanan korma yang masuk dalam mulutnya dikeluarkan balik, tidak mau ditelan, khawatir makan hak orang. Kemudian wa tanfudu ma fi akmamihim, dan tanfud itu macam membersihkan, macam kot barangkali ada debu yang lekat dengan lengan bajunya itu, kalau dia keluar membawa debu, tanah, kebun yang sudah diberikan kepada Allah, seakan-akan mengambil tanah itu dibawa keluar, debunya pun tak mau diambil. Bukan buahnya saja, bukan kormanya saja, debunya pun, karena sudah disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, hatta afdad ila al-ha'itul akhar, sehingga keluar daripada kawasan itu pergi ke tempat yang lainnya. La komplain wala tanya. Istrinya soleha. Coba kita balik rumah sekarang, bagi tahu kepada istri, aku dah sedekahkan, mari bagi geran rumah tu aku sedekahkan untuk madrasah wala anak yatim, silap-silap kita kena halau pula. Subhanallah, kita tengok ini tarbiyah itu macam mana mereka ditarbiyah itu. Boleh sampai dengan kehilangan segala-galanya. Kalau bukan kekuatan iman yang luar biasa itu yang ada pada jiwa mereka, sehingga berhadapan dengan situasi seperti ini, mereka mampu untuk menghadapi. Tapi ini iman levelnya macam-macam. So kita jangan buat kalau kita belum sampai kepada level itu. Kata baginda Rasulullah SAW setelah didatangi oleh Abu Dahdah, katanya, "Ya Rasulullah, adakah aku dapat apa yang kau janjikan daripada ganti korma-korma di syurga untuk aku?" Kata baginda Rasul, "Tidak." Dah korban segala-galanya, kebun dah habis, macam mana boleh tak dapat? Katanya, "Kamu dapat bukan satu korma saja, kau korbankan 600, Allah gantikan untuk engkau berapa banyak kebun korma untuk engkau nanti di syurga." Kata baginda Rasul, "Kam min idqin radahin wa darin fayyahin li Abi Dahdah." Berapa banyak Allah sediakan untuk engkau, wahai Abu Dahdah, al-idhiq. Idhiq ini dahan. Tahu pokok korma itu kan ada dia punya dia punya tangkainya itu. Itu kata berapa banyak tangkai korma di surga miliknya Abu Dahdah. Ya, ini digantikan dengan yang luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala dan tempat yang selesa untuk Abu Dahdah. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat lebih baik dan lebih kekal. Wa hakadha sikap seseorang terhadap hartanya. Naam.